Assalamualaikum guys, welcome back. Apa khabar korang semua? Terima kasihlah sokongan korang amat-amat aku hargai. Banyak komen-komen positif yang aku terima. Alhamdulillah, thank you so much. So hari ini 9 hari bulan 3. Hari ini dah genap sebulan pemergian ayah aku, iaitu Haji Yasin bin Ibrahim. Dia meninggal pada 9 hari bulan 2. Sekejap betul masa berlalu. Sedar tak sedar dah sebulan kan. So pada korang yang free-free tu, boleh sedekahkan Al-Fatihah untuk arwah ayah aku. So hari ni aku duduk rumah je, tak pergi mana pun. Bini aku yang pergi settlekan macam-macam hal budak-budak ni tadi, sebab aku ada kerja dekat rumah. Aku nak share sekali dengan korang hari ni. Aku sebenarnya kan, ini adalah contact number kan, phone call. Kalau korang perasan, tu nombor tu 44 tu, London, UK. Hari-hari ada call aku. Hari-hari aku dah jadi semak ah. Korang tengok. Sampai aku malas dah nak angkat. So nak dijadikan cerita, aku tunggu sebenarnya dia call. Pagi tadi dua kali, tapi aku nak record aku tak sempat. So aku tunggu lagi, kalau dia ada call aku akan record. Sebab kelakar. Benda ni dia macam mana eh? Dia akan offer kau something, lepas tu minta kau invest, something macam tu lah. So boleh dikatakan scam jugalah. So hati-hati lah. Pagi tadi punya call aku tak angkat. So second time tu dia call, aku cakap bahasa Cina, nyau gitu kan. Lepas tu dia bengang, sebab aku dah sound dia pagi tadi. Aku cakap kan dia, please tolong stop call kan. So bila aku cakap macam tu, dia cakap, eh mana ada kita orang call, kita orang baru first time call. So aku cakap tak ada lah, banyak kali dah hari-hari korang call, cuma bila block tu dia akan nombor lain pula naik. Blok nombor lain pula naik. Aku tak tahu ada antara korang ke tak yang kena, sebab member aku pun kena, hari-hari ada. So, sementara kita tunggu dia call tu, aku nak share sikit. Aku dapat panggilan tadi, alang-alang tunjuk. Tu, daripada East Durian Je. Durian Je ni, diorang buat pack durian. Macam-macam lah, musang king lah, apa udang merah lah, apa semua. Kalau ada musim je, diorang akan up dekat diorang punya IG, Durian Je. So, diorang akan bagi tahu kat customer-customer dia ada stok hari ni. So selalulah dia orang akan bagi tahu aku. So tadi dia call, aku tengah makan, aku tak angkat lah. Jadi second time tu dia call, aku tengok macam ada hal je ni kan. Aku pun angkat, dia cakap turun bawah, dia cakap ada barang. Aku pun pelik juga, aku tak ada order. Bini aku pun tak ada order. Sekali aku turun bawah, adalah plastik. Dia tulis kat situ Munji. Jom lah kita buka. Kita tengok apa ada dalam ni. Rupanya hadiah. Happy birthday idola Malaysia. Janganlah, saya bukan idola. From Bell, Egg, Ryan, Nia, Nakib and Lulua. Oh, daripada Nas. Ingat kan daripada Durian Je. So Durian Je pun ada bagi juga dah ni kot. Okay, thank you so much Durian Je. And juga Bell. Ni Nas lah ni, Nas Grass. Thank you Nas. Tahu je dia aku suka durian. Rumah dia cakap engkau apa? Rumah dia, dia baru siap rumah dia. So, konsep rumah dia tu smart home. Dia nak buat yang paling smart dekat Malaysia lah. So, pintu pagar dia, dia cakap pakai apa? Pakai phone ke pakai smartwatch lah kan? Cakap, hello, buka pintu. Pintu pagar dia terbuka. Power. Ni durian apa? Aku tak tahu durian apa. Putih, gebu. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Rasa durian. Pada korang yang nak order durian, daripada Durian Je ni, tapi tak tahu lah, aku tak silap aku area KL kan. IG dia at Durian Je. Rasa dia macam bukan Musang King. Tapi biji dia macam Musang King. Kecil. Musang Kong kot.
Jom balik. Mama stay at home. Mama need to do something. Jom balik. So guys, video yang korang tengok tadi tu, itu adalah pagi semalam. Jadi petang semalam aku tak tahu nak buat video apa. Jadi aku sambunglah ke hari ni. Jadikan satu vlog. So, hari ni adalah 10 hari bulan semalam. 9 hari bulan. Malik, let's go. Hari ni Malik tak pergi sekolah sebab dia tak apa sihat. No. We go take Samir. Kita orang nak keluar pergi ambil Samir. Malik dia sesama malam tadi. So, pagi tadi pun dia punya temperature badan naik. Malik, don't do like that, please. Bye. Bye. Look at me. I'm on. Look at me. Can't stop. Look at me. I'm on. Can't stop. Keep going. Can't stop, keep going. Look at me, I'm on. Can't stop, keep going. OMG, I don't get pressed, look at me. I've been on set since 17. I've been on set, acetylene. I'm going numb, amphetamine. I don't do drugs, I'm not a fiend. Like, push it the edge, no boundaries. See, spot car over there. I know! Oh, panas gila. Ya Allah, yang korang tengoklah berapa banyak kereta. Sekolah dah start, macam ni lah. Samir with new hairstyle. Cik. How your school, Samir? Good. Yeah? Good. Are you happy? Yeah. What you eat today in school? I forgot. How you can forgot? Huh? Okay, on lunch. I eat meatball noodle. Meatball noodle. Okay, and then? And on breakfast, I eat. You eat what? Cereal. Oi, Malik, tidurlah kat atas. Ya Allah. Malik, apa apa. Malik, tidur atas, please. Aduh, tak apa-apa, sihat, sibuk nak ikut. Macam itulah. So, sekarang ni kita nak balik. No, balik. We go swimming pool. Swimming pool? Yeah. What? Good idea. And I need to go to JNT. Sebab ada orang beli t-shirt hari ni. Dengan hoodies. You mean someone order your merch? Yeah. Good gang. And that is your fan or viewer? My viewer, maybe. I think you're fan. And if they see you, they will go crazy. No. So, your idea is go to swimming pool? Yeah. And I need your camera in the swimming pool. You need my camera on swimming pool? Yeah. This GoPro? Yeah. Okay. We can try. Is your camera waterproof? Yeah, GoPro. Yes. Aduh, other Jen. Ones? Apa? Is your other cameras waterproof? Only GoPro. Wait. Oi. Tidur. Can't stop, keep going. Look at me, I'm on.